Mahkamah Tinggi di sini, hari ini, diberitahu bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak tidak membalas satu khidmat pesanan ringkas SMS yang memberitahu beliau mengenai $700 juta yang pada asalnya untuk satu usaha sama antara satu Malaysia Development Berhad dan PetroSaudi International PSI dilencongkan ke satu syarikat lain. Bekas pengerusi 1MDB Tan Sri Muhammad Bakar Saleh, 67, berkata beliau menghantar kepada Najib satu SMS menerusi telefon pintar BlackBerry selepas mesyuarat Lembaga Pengarah 1MDB pada 26 September 2009 untuk memaklumkan lencongan dana $700 juta ke Good Star Latar, syarikat yang didakwa firma gabungan PSI tetapi tidak mendapat balasan daripada bekas Perdana Menteri itu. Ini bukannya satu respons normal atau reaksi daripada Datuk Seri Najib. Pada masa lalu, apapun yang saya hantar kepada beliau, akan dibalas, kata Muhammad Bakar.